Shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Puji dan syukur kita karena kita masih dapat bersama di kebaktian online pada hari ini. Sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan dan sebelum kita memulai kebaktian kita, mari kita bersama mengucap doa Bapa kami dan pengakuan iman Rasul. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pengakuan iman Rasul, aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang yang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Marilah kita bersama memuji dan menyembah Tuhan, dan sebelum kita menaikkan pujian dan penyembahan kepada Tuhan kita, marilah kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Allah Bapa yang berada di dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan di atas penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami setiap hari. Terima kasih Bapa, karena kami masih diberi peluang untuk bersama dalam kebaktian pada hari ini Tuhan. Kami menyerahkan kebaktian kami pada malam hari ini ke dalam tangan Engkau. Pimpin kami dari awal hingga akhir kebaktian kami Tuhan. Kami menyerahkan dan kami mau menaikkan lagu pujian dan penyembahan kepada Tuhan. Sucikan dan kuduskanlah kami agar kami layak untuk memuji dan menyembah Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita menaikkan lagu pujian kita, segala puji syukur kepada Tuhan.
Sungguh besar setia Tuhan dalam hidup kita. Mari kita sama menaikkan lagu Lebih Dalam Ku Menyembah.
Hidup ini adalah kesempatan bagi kita untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan hidup kita yang Tuhan telah berikan kepada kita. Mari kita menaikkan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini sudah jadi berkah. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Kita berterima kasih kepada Tuhan di atas kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Mari kita menaikkan lagu Betapa Hatiku. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku
milikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Aku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Sekarang, marilah kita memberi kepada Tuhan. Sebelum kita memberi kepada Tuhan, marilah saya pimpin kita di dalam doa. Allah Bapa yang berada dalam kerajaan surga, sekali lagi kami mengucap syukur Tuhan dan terima kasih di atas segala berkat yang Tuhan telah berikan kepada kami. Pada
hari ini Tuhan, kami memberi sedikit yang ada pada kami untuk pekerjaan Tuhan di muka bumi ini. Berkati setiap tangan yang memberi dan berkati majikan kami Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Sementara persembahan pemberian dijalankan, marilah kita bersama menyanyi lagu Terima Kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Pembacaan firman Tuhan pada hari ini diambil dari buku Injil Matius pasal 4 ayat 18 hingga 22. Yesus memanggil 4 orang nelayan. Sementara Yesus berjalan di tepi tasik Galilea, dia nampak 2 orang nelayan, Simon yang juga disebut Petrus dengan adiknya Andreas. Mereka sedang menjala ikan di tasik. Yesus berkata kepada mereka, "Ikutlah aku akan mengajar kamu menjala orang supaya menjadi pengikutku." Dengan segera adik-beradik itu meninggalkan jala mereka lalu mengikut Yesus. Yesus meneruskan perjalanan lalu nampak 2 orang adik-beradik yang lain, yaitu Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedeus. Mereka di dalam perahu bersama-sama bapa mereka dan sedang mengemaskan jala. Yesus memanggil mereka. Dengan segera mereka meninggalkan perahu dan bapa mereka lalu mengikut Yesus. Demikian firman Tuhan. Sekarang kita menjemput missionary Irene untuk menyampaikan khotbah beliau. Shalom semua saudara-saudari sekalian. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di syurga, terima kasih kerana kami mempunyai peluang untuklah berkumpul sama-sama secara online untuk mendengar firman-Mu Tuhan. Mohonlah Engkau pakailah hamba, mengurapilah dalam kuasa Roh Kudus untuklah menyampaikan kebenaran dan juga Injil kepada mereka di rata-rata tempat yang berada. Kami juga mohonlah agar darah Yesus Kristus sucikanlah kami Tuhan dan sediakanlah hati kami untuk menerima firman-Mu sebagai makanan dan minuman rohani agar kami bolehlah bertumbuh secara kerohanian. Tuhan, kami juga mohonkanlah Engkaulah menyertai kami pada permulaan sampai ke akhir dalam kebaktian online ini. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.
Saudara-saudari sekalian, pada bulan Disember tahun 2012, saya telah menyertai dalam pelayanan misi jangka pendek ke Ulu Julau, iaitu kawasan pedalaman. Buat pertama kali saya melayani bangsa Iban dan juga belajar untuk menyesuaikan diri dalam kalangan mereka. Selepas kami tamatkan pelayanan di semua rumah panjang yang berlangsung selama 3 hari itu, maka pada hari yang seterusnya, iaitu hari Khamis, kami telah berkumpul di Gereja Matop Ulu Julau untuk perhimpunan doa malam. Apabila tibanya waktu panggilan daripada seorang pastor, seolah-olahnya saya mendengar panggilan Allah dan hati saya berapi-api kerana kuasa Roh Kudus sedang mendesakkan saya untuk menuju ke depan dan membalas panggilannya. Saya mula berdoa dengan sungguh-sungguh dan mohon Tuhan, tunjukkanlah penglihatan kepada saya supaya saya pastikan yang panggilan tersebut adalah betul-betul datang dari Allah. Sememangnya Tuhan telah menunjukkan penglihatannya kepada saya. Sehinggalah saya tidak ada alasan untuk mengelakkan diri supaya tidak menurut kehendaknya. Dalam selama 6 tahun, saya tidak pernah berhenti langkah untuk melayani di ladang Allah walaupun saya sibuk dalam pekerjaan. Malah saya menghabiskan cuti tahunan sebanyak 16 hari dan memohon cuti tanpa bayaran gaji khas untuk menyertai dalam pelayanan tersebut dan melayani Tuhan sahaja. Sehinggalah tahun 2019, saya menyerahkan diri kepada Tuhan dan bertekad untuk melayaninya 10 masa. Sebelum itu saya bekerja di sebuah syarikat pemaju sebagai pengurus jualan selama 16 tahun. Saya memperolehi gaji bulanan yang agak lumayan, malah mendapat banyak komisen dalam setiap urusan jual beli rumah. Secara jujur, saudara-saudari sekalian, bukan mudah untuklah saya melepaskan gaji dan juga jawatan yang tinggi tersebut dan tinggalkan hidup yang selesa dan tidak memikir akan komitmen yang lain. Tetapi masa inilah Tuhan telah mengujikan iman saya. Akhirnya saya membuat keputusan untuklah mengikut Tuhan Yesus dan menurutlah kehendaknya. Pada tahun ini, iaitu tahun 2020, saya mula pelayanan 10 masa di ladang Allah sebagai missionary tempatan. Jadi, walaupun ada cabaran disebabkan wabak penyakit COVID-19 ini, tetapi kerajaan Tuhan tidak mungkin terhalang dalam apa jua situasi. Saudara-saudari sekalian, sebagaimana Tuhan Yesus dia memanggil, dan memanggilkan murid-muridnya ataupun memanggil orang menjadi muridnya pada zaman dahulu, begitu juga pada zaman sekarang. Tuhan tetap memanggil orang Kristian menjadi muridnya. Marilah kita merantaui dari segi latar belakang sejarah berhubung dengan buku Matius bab 4 ayat 18 sampai 22 sebagaimana yang telah kita dengar tadi yang dibacakan oleh pengacara berkenaan dengan pengalaman Tuhan Yesus terhadap 4 orang murid itu. Selepas Yesus dia menerima baptisan, dia mulakan pelanannya dengan mencari murid-murid yang terdahulu. Dia telah pergi ke Laut Galilea yang juga dikenali sebagai Tasik Genesaret ataupun dipanggil Laut Tiberias, di mana ia merupakan laut yang terpenting untuk penduduk yang tinggal di sekitar kawasan itu. Kerana sumber pendapatan ataupun pekerjaan utama bagi penduduk di situ adalah menjala ikan ataupun mereka adalah nelayan. Menurut catatan sejarah, Petrus dan Andreas, mereka adalah bersaudara, adalah warga kota Bethsaida. Kemungkinan mereka sudah pindah ke Kapernaum dan tinggal di situ. Kita lihat, Yesus Kristus, dia bukan pergi ke tempat ataupun bandar yang besar untuk mencari murid-murid. Dia tidak pergi ke gereja yang besar untuk mencari orang yang berpengetahuan tinggi, seperti ahli-ahli Taurat, tua-tua, ataupun pemimpin gereja yang berpengetahuan tinggi dan juga dah faham akan hukum-hukum Taurat.
dan juga dia tidak mencari orang kaya ataupun yang berkedudukan tinggi, berpelajaran tinggi, dan mempunyai status yang tinggi menjadi muridnya. Sebaliknya, dia menuju ke Galilea untuk mendapatkan 4 orang murid, yaitu Petrus, Yakobus, Andreas, Yohanes, di mana mereka hanyalah nelayan yang biasa, yang tidak berpelajaran atau berpendidikan tinggi. Malah mereka pun tidaklah tahu bagaimana melayani Tuhan. Ini juga menunjukkan bahawa Tuhan Yesus, dia tidak memandang orang berdasarkan lahirnya ataupun pentingkan pengetahuan seseorang itu. Tetapi dia lebih pentingkan hati manusia yang sudi mengikutnya. Menurut catatan dalam buku Yohanes bab 1 ayat 35 sampai 42, dipercayai bahawa Petrus dan Andreas, mereka dua ini pernah mengikut Yesus Kristus pada suatu ketika dahulu. Akan tetapi mereka telah kembali ke tempat asal dan mereka meneruskan pekerjaan mereka sebagai seorang nelayan dan untuklah mengarah hidup. Ini adalah kali kedua Tuhan Yesus menemui mereka dan panggil mereka lepaskan apa-apa yang dilakukan sekarang. Kerana Yesus mau mereka menjadi penjala insan yang berkaitan dengan hal-hal kerajaan syurgawi dan juga keselamatan roh-roh manusia. Kita lihat apabila mereka mendengar panggilan Tuhan, mereka meletakkanlah jala di atas tangan dan mengikut Yesus Kristus. Begitu juga dengan Yakobus dan Yohanes. Saudara-saudari sekalian, kita lihatkanlah sebagai seorang Kristian, adakah iman kita sebesar seperti 4 orang murid itu? Dan apakah yang harus kita mempelajari daripada mereka? Yang pertama kita mesti mendengar dan membalas panggilan Tuhan. Saudara-saudara sekalian, Tuhan Yesus dia bukanlah hanya memanggil orang Kristian menjadi pastor, missionary, pemimpin gereja, pelayan di gereja, ataupun menjadi jemaat yang biasa. Ya. Tetapi semua orang Kristian mempunyai panggilan yang sama, mempunyai tanggungjawab yang sama yang harus dilaksanakan. Sebagaimana yang telah dicatatkan dalam buku Matius, bab 28 ayat 19 sampai 20. Yang Tuhan Yesus dia berkata, "Pergilah jadikan semua bangsa muridku, baptislah mereka dengan nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Ajarlah mereka supaya taat akan segala perkara yang telah kuperintahkan kepadamu." Ayat-ayat tersebut sangat jelas memberitahu kita bahawa kita bukan hanya dikenali sebagai seorang Kristian atas nama sahaja ataupun status sahaja. Ya, tetapi kita adalah murid-murid kepada Tuhan Yesus. Seringkali orang Kristian hanya mempunyai kepercayaan secara pengetahuan ataupun secara keagamaan sahaja. Tetapi tidak tahu bahawa mereka adalah pengikut Yesus. Mereka juga adalah umat terpilih. Para imam raja, bangsa suci, dan umat Allah. Seperti ataupun sebagaimana yang telah dicatatkan dalam 1 Petrus bab 2 ayat 9. Oleh itu, sebagai pengikut Yesus, kita mendengar dan membalas panggilannya. Bukanlah mendengar suara dunia. Dan juga apabila kita dengar, kita balas. Apabila dia mahu kita melakukan sesuatu pelayanan ataupun menurut perintahnya. Ya, tetapi kita lihat banyak orang Kristian pada zaman sekarang hanya mahu menerima Yesus Kristus secara keagamaan sahaja. Menerima berkat secara berlimpah-limpah secara duniawi sahaja. Mereka langsung tidak sudi mengikut Yesus Kristus kerana dalam hati mereka masih mengasihi dunia dan tidak sanggup mengorbankan dirinya ataupun tidak sudi tinggalkan cara hidup orang lama yang boleh enjoy. Ya. Dalam catatan buku Lukas, bab 9 ayat 23, Yesus berkata jika seseorang hendak mengikutku, dia harus dengan menyangka dirinya memikul salib setiap hari. Bukan kekadang saja, tetapi setiap hari. Dan mengikut Yesus Kristus. Inilah yang paling mencabar dan paling susah bagi orang Kristian.
Kerana ramai orang tidak mau menyangka diri. Masih di dalam hati ini mengutamakan diri sendiri. Dan jugalah hanya pentingkan diri sendiri. Kita panggil kata self-centered. Ya? Dan mereka tidak mau menyangka diri dan juga memikul salib serta mengikut Yesus Kristus dengan sepenuhnya. Tahukah kalian bahawa tidakkah kamu tahu bahawa sesiapa yang bersahabat dengan dunia menjadi musuh Allah? Oleh itu sesiapa yang mau bersahabat dengan dunia menjadikan dirinya musuh Allah. Ini adalah firman Tuhan yang telah dicatatkan dalam buku Yohanes bab 4 ayat 4. Saudara-saudari sekalian, ketahuilah bahawa kita sekarang bukanlah hamba dunia dan bersahabat dengan dunia lagi ya. Tetapi kita adalah anak-anak Allah yang seharusnya kita berbaik. Kita mempunyai hubungan yang baik dengan Allah. Dan melakukan kehendaknya. Sesiapa yang mengaku ya dirinya adalah seorang Kristian dan anak kepada Allah. Maka dia haruslah dia mempunyai sifat dan pemikiran seperti Yesus Kristus. Di mana hanya mematuhi perintah Tuhan dan mengutamakan kerajaan syurgawi sahaja. Seterusnya, kita mesti menjadikanlah penjala insan, bukan menjadi penjala dunia. Sebagaimana telah dicatatkan dalam ayat 19. Kita telah mengetahui bahawa Petrus dan Andreas mereka pernah mengikut Yesus pada satu ketika dahulu. Tetapi kemudian mereka masih kembali ke tempat asal dan meneruskan kerja mereka sebagai nelayan. Ya. Tapi ayat 19 ini adalah panggilan Tuhan untuk mereka supaya mengikutnya dan menjadi penjala insan. Bukan lagi menjadi penjala ikan. Ya. Demi menurut perintah Tuhan, mereka mesti lepaskan jala di atas tangan mereka terdahulu. Tindakan mereka ini yang serta-merta ini telah menunjukkan keimanan mereka terhadap Yesus Kristus. Mereka sudi meninggalkan sesuatu yang paling penting di dalam hidup mereka. Yang paling utama dalam hidup mereka. Iaitulah sumber pendapatan untuk mengarah hidup. Mereka sudi mengikut Yesus Kristus dan letakkanlah kepentingan tersebut. Ya, tampaknya kita lihat kalau seorang nelayan tanpalah bahan-bahan seperti alat-alat yang menangkap ikan, jala dan juga perahu. Ini bermaksud mereka sudah kehilangan sumber pendapatan. Ya, tapi mereka tidak kisah tentang ini. Mereka hanya ikut perintah Tuhan. Apabila dipanggil, serta-merta dari mereka letakkanlah jala di atas tangan mereka. Jadi semua orang sebenarnya mempunyai jala di atas tangan sendiri. Bagi orang percaya ya, kita bukan menjala duniawi, tetapi kita menjala segala tentang hal-hal syurgawi. Namun demikian, kita lihat sebilangan besar orang Kristian yang masih menjala duniawi seperti kejayaan, kemewahan dalam hidup, duit yang banyak, mengumpul harta benda, berkedudukan tinggi, berpesta di dunia, menguasai segala perkara, sehinggalah tidak mengerahkan diri kepada Tuhan dengan sepenuhnya. Mereka telahlah menganggap diri mereka adalah Tuhan di dunia ini. Dahulukan kalian bahawa apabila kita menjala duniawi, kita akan terperangkap oleh jala itu nanti. Ya, pada suatu hari ini kita akan terperangkap dan kita akan kehilangan kebebasan, akhirnya berhadapan dengan kebinasaan sebagai mana yang telah ditulis dalam surat Filipi bab 3 ayat 19. Kesudahan mereka adalah kebinasaan. Tuhan mereka adalah perut mereka. Kemuliaan mereka adalah dalam keaiban mereka. Mereka menumpukan fikiran mereka pada perkara dunia. Ingatlah panggilan Tuhan kepada semua orang Kristian bukan menjadi penjala dunia. Sekali lagi saya mau ingatkan kalian. Tetapi kita menjadi penjala insan sebagaimana yang dinyatakan dalam buku Matius tadi. Bab 28 ayat 19 sampai 20. Dan seterusnya, apa yang kita harus lakukan? Ya, seperti Andreas dan juga seperti Petrus, Yakobus dan Yohanes. Mereka letakkan semua yang kepentingan di dalam hidup mereka. Terus mereka mengikut Yesus Kristus. Ini menunjukkan bukan hanya saja mereka mempunyai iman terhadap Yesus Kristus, mereka juga mengasihi Allah. Hanya orang yang mengasihi Tuhan, mereka akan ikut Yesus Kristus.
menurut perintahnya, mengikutkan kehendaknya. Okey, bagaimana kita membalas panggilan Allah? Kalau kita memikirkan kita memang sudah mengasihi Tuhan. Bagaimana kita membalaskan panggilan Allah? Iaitu menjadi penjala insan dan melakukan kehendaknya. Bukan secara paksa, ya saudara-saudari sekalian, bukan paksa untuk melakukannya, tetapi atas kesudian dalam hati kita. Kerana ini telah menunjukkan bahawa kita mengasihi Allah. Ya. Jadi pada tahun 2012, semasa Tuhan memanggil saya mengikutnya, saya mendengar Tuhan berfirman, "Anakku, adakah kamu benar-benar mengasihiku?" Saya jawab, "Ya Tuhan, Engkau tahu bahawa aku mengasihimu." Kemudian Tuhan berfirman, "Peliharalah domba-dombaku." Saya masih tidak mengerti apakah maksud itu. Ya, pada masa itu. Saya fikir saya mengasihi Tuhan, saya melayani Tuhan, itu sudah cukup. Ya. Tetapi saya tidak tahu bahawa saya terpaksa mengorban banyak perkara, hal-hal duniawi ataupun sesuatu yang terpenting dalam hidup saya. Malah saya mesti serahkan hidup saya, nyawa saya kepada Tuhan dengan sepenuhnya. Ya. Namun demikian, apabila saya menjawabkan panggilan Tuhan, ya, dan hati saya masih ragu-ragu kerana saya risau tinggalkan tempat asal dan jauhikanlah keluarga sendiri. Saya juga risau kekurangan duit, risau tidak berupaya melakukan kerja Allah dan sebagainya. Ya, banyak kerisauan dalam hati saya. Pada suatu hari saya membaca firman Tuhan dari buku Lukas, iaitu bab 14 ayat 26 dan ayat 33. Yang sebegini, "Jika seseorang datang kepadaku dan dia lebih mengasihi ibu bapanya, isterinya, anak-anaknya, adik-beradiknya dan nyawanya, dia tidak boleh menjadi muridku. Begitu juga sesiapa antara kamu yang tidak meninggalkan segala miliknya, tidak boleh menjadi muridku." Ini bermaksud kita serahkan semua, kita tinggal semua dan serahkan semua kepada Tuhan. Ya, rupa-rupanya firman Tuhan telah mengingatkan saya bahawa jika saya terlalu mengutamakan atau mengasihikanlah keluarga sendiri lebih dari saya mengasihi Tuhan, maka saya tidak menaruhkan kepercayaan ataupun saya tidak mengasihi Tuhan dengan sepenuh hati, sepenuh jiwa dan sepenuh kekuatan. Tetapi Tuhan mahu kita mengasihi Dia dengan sepenuhnya, tanpa ada sikit yang tertinggal di atas bumi ini. Ya. Dan jika saya terlalu khawatir akan kehidupan saya tidak mengutamakan Allah. Tapi saya hanya pentingkan keinginan daging. Dan jika saya melayani Tuhan bukan menurut pimpinan kuasa Roh Kudus, hanya mengikut cara manusiawi, maka pelayanan yang sebegini adalah sia-sia sahaja di depan mata Tuhan. Kesemua ini tidak akan melayakkan saya menjadi murid Yesus. Dan penyembahan sedemikian juga tidak diradai Tuhan. Dalam ayat 20 dan 22, kita dapat lihat bahawa Petrus, Andreas, Yohanes dan Yakobus, mereka sudi melepaskan jala dan perahu serta keluarga lalu mereka mengikut Yesus Kristus. Ini bukanlah satu pilihan yang senang, ya. Melainkan mereka hanya fokus kepada Tuhan dan hati mereka lebih penting akan kerajaan syurgawi serta mengasihi Tuhan lebih daripada segala kepentingan di bumi ini. Oleh itu, mereka telah dilayakkan dan menjadi penjala insan yang mulia. Mungkin anda akan bertanya, bagaimana pula dengan keluarga? Adakah Tuhan mau kita abaikan keluarga sendiri? Pasti tidak, saudara-saudari sekalian. Tuhan sangat pentingkan perhubungan kita dan bersama dengan keluarga. Kita percaya bahawa apabila kita serahkan diri kepada Tuhan, ini bermaksud kita serahkanlah keluarga kita kepada Tuhan. Kita serahkanlah kuasa ini bukan kuasa sendiri tetapi dalam kuasa Tuhan. Kita berikanlah kepada Tuhan. Kita percaya hanya Tuhan. Dia akan bertanggungjawab dalam hidup kita. Malah bertanggungjawab atas keluarga kita. Lihatlah catatan Alkitab dalam buku Yohanes bab 19 ayat 26 sampai 27, ya. Semasa Yesus dia disalibkan atas kayu salib,
Dia masih ingat ibunya. Ya, sebelum dia meninggal dunia, dia masih ingat ibunya. Apabila Yesus dan melihat ibunya dan muridnya yang dikasihi berdiri di situ, dia pun berkata kepada ibunya. Siapa murid itu? Sebenarnya adalah Yohanes, ya. Lihatlah, itulah anakmu. Kepada muridnya, dia berkata, lihatlah ibumu. Sejak itu murid tersebut, dia mengambil ibu Yesus sebagai ibunya dan membawanya tinggal di rumahnya. Dia tahu Yesus Kristus sangat mengasihi ibunya, tetapi dia memang tidak dapat menjaga ibunya lagi. Demi melaksanakan kehendak Tuhan, menurut perintah Tuhan, dia menjadi penebusan dosa untuk menyelamatkan semua umat-umat di seluruh dunia ini. Ini adalah tanggungjawab yang besar. Dia pun tidak mengabaikan ibunya. Malah dia memesankan Yohanes, yaitu seorang murid kesayangannya, untuk menjaga ibunya sampai akhir hidupnya. Okay? Sebagai kesimpulan saudara-saudari sekalian, sebagai kesimpulan dalam khotbah ini, kita mesti tahu siapakah kita ini. Okay? Mesti tahu siapa kita. You know who you are. Okay. Kita bukan hanyalah orang Kristian yang ada nama sahaja dan juga mengejar hal-hal duniawi, tetapi kita adalah pengikut Yesus Kristus. Kita ada tanggungjawab untuk melaksanakan kehendak Allah, yaitu pergilah ke ladang Allah di seluruh dunia dan jadikan semua bangsa-bangsa murid Yesus. Baptiskan mereka dengan nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Ajarlah mereka supaya taat akan segala perkara yang telah diperintahkan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Ya, walaupun kita katakan kita bukan seorang pastor, bagaimana kita boleh membaptiskan mereka? Di sini, dalam baptiskan mereka dengan nama Bapa, bermaksud kita memperkenalkan siapakah Allah yang Esa. Ya, siapakah Allah yang Esa? Memperkenalkan kepada mereka. Dan kita membimbing mereka ke arah keselamatan, yaitu anak, ya, keselamatan anak tunggal Allah Yesus Kristus, memperolehkan keselamatan abadi. Dan juga kita, apabila kita melakukan demikian, mereka akan menerima Roh Kudus, kuasa ini, untuk meneruskan perjalanan di bumi ini, walaupun mereka masih mau meneruskan hidup di bumi ini, tetapi mereka akan dipimpin oleh Roh Kudus, seperti kita semua. Ya. Jadi untuk menurut perintah Tuhan, kita mestilah tinggal jala di atas tangan kita dan hentikan diri daripada menjala duniawi. Mulakan hidup yang baharu sebagai penjala insan, ataupun kita menjadi pekerja Kristus yang mulia. Inilah kehendak Allah. Ketahuilah bahawa di mana-mana tempat jua adalah ladang Tuhan. Termasuklah kawasan perumahan, sekolah, tempat kerja, rumah tangga, masyarakat dan lain-lain. Anda adalah pekerja Allah di ladang-ladangnya. Apabila anda melakukan sedemikian, anda telah menunjukkan kasihmu dan ketaatanmu terhadap Tuhan Yesus Kristus. Ingatlah saudara-saudari sekalian, ganjaran kita bukan di atas bumi. Harta kita bukan berkumpul di atas bumi juga. Kerana yang akan berkarat di bumi ini ada pencuri. Ya. Jadi kita mesti fokus ke atas hal-hal syurgawi. Ganjaran kekal kita adalah di atas syurgawi. Dan kita mestilah melakukan kehendak Allah dan menurut perintahnya. Pada suatu hari nanti, Tuhan berkata, syabas, wahai hamba yang baik dan setia. Kamu setia mengurus yang sedikit, maka aku akan memberimu kuasa mengendalikan yang banyak. Nikmatikanlah kebahagiaan kurnia Tuhanmu. Yang dicatat dalam buku Matius bab 25 ayat 21. Amin. Saudara-saudari sekalian, sekarang mencabarkanlah semua orang Kristian, sudikah anda membalas panggilan Allah dan mengikut Yesus Kristus sebagai penjala insan yang mulia? Mari kita berdoa, sediakan hati kita, berdoa, mohonlah Tuhan tunjukkan penglihatan, agarlah kita tahukan panggilan ini adalah dari Allah Bapa di syurga. Tuhan Bapa di syurga, kami serahkan diri kepadamu Tuhan. Kami mengucap syukur kerana Engkau menyertai kami pada permulaan sampai ke akhir. Pada suatu ketika dahulu kami menjadi dalam penjara duniawi ini.
Tetapi sekarang kami sudah mendengar firman-Mu. Kami faham akan posisi kami ini adalah seorang anak Allah dan juga pengikut Yesus Kristus. Hasilnya untuklah melakukan kehendak Allah. Dan juga Engkau memanggillah kami Tuhan. Kami berada di sini. Kami sudilah mengarahkan diri kepadamu, keluarga sendiri, dan segala-gala kepentingan dan tidak hati ini serah kepadamu Tuhan. Kami hanya mau mengutamakan kerajaan syurgawi. Dan juga pentingkanlah kerajaan syurgawi di dalam hidup kami. Hanya utamakanlah Allah Bapa di dalam hati kami. Mohonlah Roh Kudus bimbing kami. Bukalah mata kami secara rohani dan juga hati ini secara rohani setelah pendengaran ini secara rohani. Agar kami dapat dengar, kami dapat lihat, kami dapatlah menerima panggilan Engkau yang mulia ini. Menjadi seorang pekerja Kristus yang mulia di ladang Allah pada masa yang akan datang. Tuhan, kami mohonkan Engkau-lah memberkatikanlah tangan kami, membimbinglah kami dalam kuasa Roh Kudus, agar seumur hidup kami akan memuliakan nama Allah. Khas hanya pentingkan kerajaan syurgawi. Di dalam nama Yesus Kristus, kami sampaikan doa. Amin. Sekarang marilah kita bersama-sama bersatu di dalam doa untuk menaikkan perkara doa, yaitu kita berdoa bagi negara kita Malaysia. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang berada dalam kerajaan syurga, sekali lagi Tuhan kami mengucap syukur dan terima kasih kerana Tuhan telah menjaga kami di sepanjang hidup kami Tuhan. Kami menyerahkan negara kami Malaysia ke dalam tangan Engkau Tuhan, disebabkan penyakit COVID-19 ini negara kami telah mengalami masalah ekonomi Tuhan. Kami terus berdoa agar Tuhan campur tangan dalam menangani masalah ini. Dan kami juga berdoa supaya Tuhan pulihkan negara kami daripada penyakit COVID-19 ini Tuhan. Kami menyerahkan semua orang yang bertanggung jawab di dalam menyandang tugas Tuhan di dalam negara kami, agar mereka diberi kebijaksanaan, hikmat untuk memulihkan negara kami Tuhan. Terima kasih Bapa, dan kami juga berdoa bagi mereka yang mengalami masalah pekerjaan Tuhan. Kami menyerahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Biar Tuhan yang memimpin mereka dan mengatur langkah mereka. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, Tuhan kita Yesus Kristus berkata, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu, dan dengan segenap akal budimu, dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Saat ini, mari kita mengaku dosa kita bersama di hadapan-Nya. Allah yang Maha Pengasih, kami mengaku telah berbuat dosa, baik dalam perkataan, fikiran, maupun tingkah laku sering menyakiti hatimu. Hal yang harus dilakukan tidak dilakukan, malah sebaliknya. Hal yang tidak seharusnya dilakukan, kami telah melakukannya. Kami mengaku tidak mengasihimu dengan segenap hati, dan juga tidak mengasihi sesama seperti diri kami sendiri. Tidak sungguh-sungguh melakukan keadilan dalam hidup bermasyarakat, tidak memelihara segala ciptaanmu dengan baik, dan juga tidak memberitakan kebenaran Injil. Ya Tuhan, saat ini dengan hati yang hancur dan penuh dengan penyesalan, kami berdoa supaya melalui Anak-Mu Yesus Kristus mengampuni segala kesalahan dosa kami. Berikan kekuatan dan bimbinglah masa depan hidup kami, agar kami dapat menjalani kehendak-Mu yang berkenan dan memuliakan nama-Mu. Biarlah segala kemuliaan dikembalikan kepada Allah. Damai sejahtera di bumi diberikan bagi orang yang berkenan kepada-Nya. Kami memuji, menyembah, dan memuliakan-Mu. Semoga puji, syukur, dan kemuliaan diberikan kepada Allah Bapa yang di syurga, Allah yang bertata memerintah seluruh ciptaannya. Ya Tuhan, Anak Tunggal-Mu Yesus Kristus yang adalah juga Anak Domba Allah, ampunilah segala dosa yang ada di bumi ini, dan kasihilah kami. Dengarlah seruan doa kami ini, ya Allahku, yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa.
Kristus adalah kudus, adanya dan juga satu-satunya Allah kami, di mana dalam Kristus dan Roh Kudus adalah setara adanya. Amin. Saudara-saudari, Tuhan Yesus menasihati dan menghiburkan hati mereka yang datang padanya dengan berkata, "Marilah kepadaku, semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu." Demikianlah juga yang dikatakan Rasul Paulus, bahwa Yesus Kristus datang ke dunia ini adalah untuk menyelamatkan orang yang berdosa. Yesus Kristus, kita berkata, "Damai sejahteraku tinggalkan bagimu, damai sejahteraku ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Semoga damai sejahtera dari Allah beserta dengan kamu sekalian." Hati kamu haruslah berharap kepada Tuhan. Hati kami mau berharap kepadanya. Kita haruslah bersyukur kepada Tuhan. Walau dimanapun kami berada, kami mau bersyukur pada Allah yang Maha Kudus, Maha Dahulu, dan Allah yang tidak dapat dibatasi waktu. Semuanya ini adalah seharusnya kami lakukan sebagai suatu tanggung jawab kami kepada Allah. Kudus, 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 Allah pencipta langit dan bumi. Kudus, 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 Allah adalah Allah yang di atas segala Allah. Amin. Allah Bapa Syurgawi, Allah yang bermaha kuasa berbelas kasihan kepada kita, telah pun mengutuskan anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, datang ke dunia ini untuk menyelamatkan manusia yang berdosa. Dia rela mempersembahkan diri, mati di atas kayu salib sebagai korban penghapusan dosa. Dia juga menetapkan perjamuan kudus dan menyuruh kita selalu menjalaninya untuk memperingatkan kita bahwa dia rela diseksa dan dibunuh demi dosa kita. Mulai sekarang sampai kedatangan Tuhan Yesus yang pada kedua kalinya. Pada malam Tuhan Yesus diserahkan, dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu membagikan roti itu kepada murid-muridnya sambil berkata, "Inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Berbuatlah demikian untuk mengenangkan akan aku." Setelah itu, Yesus mengambil sebuah cawan yang berisi wine. Dia mengucap syukur kepada Allah, lalu memberikan cawan itu kepada murid-muridnya dan berkata, "Inilah darahku yang dicurahkan bagi banyak orang. Darah yang mengesahkan perjanjian Allah. Berbuatlah demikian untuk menenangkan akan aku." Oleh itu, kita harus memberitakan rahasia dari keimanan yang diperoleh melaluinya. Kristus telah mati. Sekarang ini, Kristus telah bangkit dan akan datang kembali. Mari kita doa bersama-sama. Bapa Syurgawi, Engkau adalah Allah yang kekal. Engkau telah menyatakan belas kasihan, mengampuni dan telah memungkinkan kami untuk menjadi bahagian dalam keanggotaan-Mu yang hidup. Dengan tercurahnya darah-Mu dan dengan firman-Mu telah memelihara iman kerohanian kami sekarang ini. Dalam menjalani kehidupan harian, kami memohon Allah sendiri mencurahkan damai sejahtera kepada kami. Berikanlah juga kepada kami kekuatan dan tekad untuk tetap sedia mengasihi-Mu, melayani-Mu. Semua ini kami minta atas nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Biarlah segala kemuliaan dikembali kepada Allah dan damai sejahtera di bumi diberikan bagi orang yang berkenan padanya. Kami mau memuji, menyembah dan memuliakan-Mu. Semoga puji, syukur dan kemuliaan diberikan kepada Allah Bapa yang di syurga, Allah yang bertata memelihara seluruh ciptaannya. Ya Tuhan, anak tunggal-Mu Yesus Kristus yang adalah juga anak domba Allah, ampunilah segala kesalahan dosa yang ada di bumi ini dan kasihilah Kamu dengan dengarkanlah seruan doa kami ini. Ya Allahku yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, Kristus adalah kudus, adanya dan juga satu-satunya Allah kami, di mana dalam Kristus dan Roh Kudus adalah setara adanya. Amin.
Mari kita bersama-sama menerima pemberkatan daripada Tuhan. Semoga damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Kiranya juga Allah yang Maha Kuasa, Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus memberkati kamu sekalian mulai kini sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita sediakan hati kita terima kasih doa berkat. Semoga kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah dan keakraban Roh Kudus menyertai kamu semua dari permulaan sampai ke hujung. Amin. Mari kita angkatkan lagu doxology.